Dua perkara yang disentuh oleh Yang Berhormat Bagan yang saya rasa perlu diberi perhatian. Pertama, soal bank. Ya, Menteri Kewangan pun ada. Kerana berbeza daripada apa yang disebut moratorium dan kemudahan, saya sebut umpamanya langkah Jerman di antara lain. Di mana pinjaman itu tidak memihak kepada bank, memihak kepada ekonomi. Maknanya bank peranan itu harus membantu mempercepat proses, bukan menekan syarat kolateral atau memilih syarikat-syarikat yang sudah ada rekod yang baik dan besar keuntungan. Jadi maknanya tidak membantu dari segi proses memangkin dan juga mengangkat pertumbuhan seperti yang diharapkan. Yang kedua yang disentuh oleh Yang Berhormat tadi tentang jumlah. Kita sentiasa jaga supaya jangan peruntukan itu terlalu tinggi. Tetapi ternyata dengan kemelesetan yang dihadapi oleh negara, pengucupan yang lebih rendah di antara yang paling rendah di ASEAN, dan peruntukan yang sangat terbatas. Ada yang membuat unjuran, Menteri Kewangan mendesahkan sekitar 2% daripada KNK. Ini di antara yang paling rendah. Dia tentunya kita boleh buat perkiraan, tambah 5, 3, what is being counted in statistics, you know, can be manipulated. Tetapi, dengan izin, tanpa mengira itu, nyata jumlah itu rendah. Kalau kita nak resuscitate ekonomi, peruntukan tu harus lebih tinggi. Kita tak dalam keadaan sekarang kan tak cakap soal defisit, tetapi orang fikir soal bagaimana nak tingkatkan semula bangun ekonomi. Jadi soalan yang kedua kepada saudara Yang Berhormat Bagan ialah yang ditekankan, apakah munasabah untuk ditambah, dan kalau tidak ditambah, apakah mengikut pandangan Yang Berhormat sebagai mantan Menteri Kewangan juga, harapan untuk mengangkat semula keupayaan ekonomi kita? Ini dua soalan. Terima kasih. Terima kasih daripada Yang Berhormat Dixon. Daripada mantan Menteri Kewangan, daripada mantan Menteri Kewangan kepada Menteri Kewangan masa kini. Saya memang bersetuju bahawa kalau kita lihat untuk kita pulihkan semula atau resuscitate the ekonomi, adalah perlu bahawa kita berikan suntikan. Dan seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Dixon, ini tidak akan memberikan kesan yang teruk kepada bank-bank. 2019, bank-bank telah mencatat keuntungan sebanyak 32 bilion ringgit. Dan Yang Berhormat Menteri Kewangan telah menyatakan bahawa untuk tempoh 6 bulan ini, apabila moratorium pinjaman bank dilaksanakan, kos pada mereka adalah hanya 6.4 bilion. Tapi 6.4 bilion ringgit ini telah memberikan kemudahan kepada jumlah pinjaman sebanyak 66.6 bilion ringgit. Itu satu bantuan yang amat besar. Dan sebagai bekas CEO CIMB, saya rasa Yang Berhormat Menteri Kewangan pun faham macam mana pentingnya bantuan kewangan ini kepada bukan sahaja 7.7 juta individu rakyat Malaysia, tapi juga 300 ribu syarikat-syarikat SME. Sampai 8 juta yang akan mendapat manfaat. Mengapa tidak kita lanjutkan di mana kosnya hanya 6.4 bilion? Sekiranya bank tak mau jalankan corporate social responsibility, sudah untung 32 bilion, tak mau keluarkan lagi 6.4 bilion ringgit. Saya nak meminta bahawa pihak kerajaan janganlah kedekut sangat. Keluarkan 6.4 bilion ringgit yang boleh bantu 8 juta individu dan syarikat. Itu permintaan ikhlas daripada pihak kami. Itulah sebabnya kami inginkan jumlah ini digandakan. Contohnya, kita lihat tentang SME financing. RM3,000 diberikan kepada 700,000 syarikat SME. Sudah habis. Banyak yang minta tapi tak dapat. So, itu sebab kita perlu gandakan lagi. Kerana keadaan ekonomi teruk. Sekarang telah turun 17.1%. Tentu ada pihak yang cakap, oh, ini akan kembali pulih tahun depan. Tapi mengapa kita kena tunggu tahun depan? Kalau tunggu tahun depan, yang mati takkan boleh hidup kembali. Dia takkan hidup kembali. Yang syarikat yang tutup, dia tak akan buka semula. Yang hilang pekerjaan, macam mana mereka nak tahan, nak survive? Itu sebab lebih baik kita bantu sekarang daripada tunggu tahun depan. Itulah sebabnya kita minta, pihak kami minta
gandakan program prihatin ini daripada 45 bilion kepada 90 bilion. Dan Tuan Yang Pertua, kalau kita lihat dari segi kenaikan hutang, sekarang dinaikkan kepada 60%. Sekiranya kita gandakan Bagan, 45 bilion, ia juga akan bantu. Saya sejak habis air ini. Ia juga akan bantu perkembangan ekonomi. Saya yakin ia tidak akan lebih 60% dari segi utang untuk GDP. Dan fiscal deficit, kalau kita kira, mengikut perkiraan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan, dengan 45 bilion ringgit ini, fiscal deficit adalah di antara 5.8 hingga 6%. Kalau kita tambah 4.45 bilion ringgit lagi, kira-kira 9%. Saya rasa kita boleh tahan. Kerana fiscal deficit yang paling teruk dalam sejarah Malaysia adalah tahun 81-82. Di antara 15.1% hingga 16.2%. So 9% bukanlah sesuatu yang amat membimbangkan, dan saya yakin sungguh pun mungkin akan dapat perhatian daripada syarikat dana asing. Tapi yang penting ialah menyelamatkan pekerjaan dan perniagaan rakyat Malaysia. Itu yang penting. Sila Yang Berhormat Perdana Menteri.